Oke, okay, Malika. Malika. Malika, oke. Malika turun. Malika. Oh, Malika terbang lah. Mana Malika tadi? Mana Malika tadi? Ayah, nama yang putih, yang hitam dia sikit. Mana? Wah, cantik gigi yang tu. Eh, Malika tak tahu. Iya, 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 tengok cantik. Oke, okay, Malika. Malika terbang. Malika tak turun. Malika tak turun. Dia tak tahu ini buat apa. Okey. Alah, dia naik lagi. Dia dah beli dekat kita.